minggu keempat persidangan Dewan Rakyat. Menerusi sesi soal lisan, antara yang mendapat perhatian ialah mengenai peminjam perumahan yang gagal membayar tunggakan dan penglibatan para siswaza dalam program My Agrosis akan ditingkatkan. Laporan penuh bersama Margaret Gambang di lobi Parlimen. Margaret, silakan. Syahidah, proses lelongan rumah merupakan langkah terakhir jika pelbagai usaha gagal dilakukan seseorang individu apabila gagal membayar pinjaman perumahan yang tertunggak. Namun sebelum proses lelongan terakhir dilaksana, beberapa langkah boleh diambil untuk melindungi peminjam, antaranya berbincang dengan institusi perbankan bagi mencari penyelesaian terbaik yang dipersetujui kedua pihak. Dan pada itu, Timbalan Menteri Kewangan Dato' Osman Aziz berkata meskipun sebelum pinjaman perumahan diluluskan, kemampuan peminjam diperhalusi, namun diakui peminjam berhadapan pelbagai risiko. Selalunya lah bank apabila selesai urusan keputusan harga lelongan yang dibuat itu, maka bank akan memaklumkan kepada peminjam berapakah jumlah yang masih mereka perlu bayar kepada bank dan bagaimanakah cara untuk menyelesaikan pinjaman tersebut. Jadi sebagai satu langkah untuk menangani masalah-masalah seperti ini, kerajaan telah pun menubuhkan satu badan yang disebutkan sebagai Ombudsman Perkhidmatan Kewangan yang berperanan sebagai mekanisme bantuan untuk penyelesaian yang bebas dengan formaliti yang minimum bagi pengguna kewangan menyelesaikan pertikaian dengan penyedia khidmat perkhidmat perbankan ataupun perkhidmatan kewangan. Perkhidmatan ini merupakan alternatif dan bukannya untuk menggantikan tindakan undang-undang yang diambil oleh mahkamah. Perkhidmatan ombudsman untuk perkhidmatan kewangan ini diberikan secara percuma kepada pengguna kewangan. Jadi mungkin memang akan wujud rasa tidak puas hati sama ada harga yang dilelong itu kerana faktor mainan kumpulan ataupun sindiket tertentu, tapi ini sebenarnya kita dapat cuba membantu bagi mengatasi bebanan yang ditanggung oleh mereka yang terlibat. Terima kasih. Dewan turut dimaklumkan jumlah kes kebangkrapan akibat pinjaman perumahan bagaimanapun menurun dengan statistik pada 2013 sebanyak 5,396 kes, 2014 sebanyak 3,380 kes dan 2015 sebanyak 2,504 kes. Beliau menjawab soalan Wakil BN Setiu iaitu Cik Muhammad Zulkifli Yusof. Dalam pada itu, untuk perkembangan lain, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani komited untuk menggandakan penglibatan siswaza melalui program My Agrosis di bawah Farma. Pelibatan seramai 20,000 siswaza dalam program tersebut ketika ini akan ditingkatkan kepada 40,000 orang pada tahun depan. Dan Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman berkata, walaupun penyertaan beliau di bidang pertanian agak sedikit, namun ia tidak membantutkan hasrat kementerian untuk memberi latihan kepada lebih ramai siswaza di peringkat IPT. Kita tidak putus asa walaupun sambutan agak lembap, bidang pertanian tidak begitu diminati oleh generasi muda, but dengan izin, we still have to go on campaigning supaya generasi ini lebih ramai lagi. Dan kita ada, selain daripada skim yang saya sebut ini tadi, ialah seperti My Agrosis di bawah Farma. Pada masa ini ada 26,000 peserta program My Agrosis yang mana ianya memberi latihan kepada siswaza-siswaza. Dan jumlah 26,000 ini akan meningkat kepada 40,000 dijangkakan dalam tahun 2017 ini.
Beliau menjawab soalan wakil DAP Raub iaitu Datuk Muhammad Arif Sabri Abdul Aziz mengenai jumlah pinjaman yang diberikan kepada peminjam di bawah skim usahawan pertanian bagi si Swaza. Datuk Seri Tajuddin memaklumkan sebanyak RM15 juta telah berjaya dibayar balik daripada jumlah peruntukan pinjaman keseluruhan sebanyak RM20 juta. Ia melibatkan pinjaman yang telah diberikan kepada 479 graduan sejak 2001 dan menurut beliau skim tersebut telah dihentikan pada 2012 dan kerajaan masih mengutip bayaran balik berjumlah RM4 juta daripada peminjam. Baik, ketika ini Dewan sedang berhenti rehat seketika, akan kembali menyambung perbahasan pada jam 2.30 petang nanti. Apapun, hari ini merupakan hari terakhir untuk sesi jawapan daripada Menteri. Untuk itu, esok akan bermula pula sesi perbahasan bagi peringkat jawatan kuasa dan kami akan bawakan kepada anda perkembangan lanjut untuk sesi soal soal jawab dan juga sidang Dewan Rakyat bagi hari yang pertama, minggu keempat pada minggu ini. Jadi sekian dahulu, kembali bersama dengan Syuhaidah.